السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد Musim-musim Allah Al-Fatih dan Nikah Sejaan Kita masih lagi bincangkan ayat 65 dan 66 dari Surah Yusuf Bagi tentu yang memiliki tafsir bin Qasir Antara tafsir yang terbaik, mudah untuk kita faham ini Buka muka surat 597 A'udzubillahiminasyaitanirrojim Walamma fatahu mata'ahum wajadu biza'atahum ruddat ilayhim Kalu ya abana ma nabghi Hadihi biza'atuna ruddat ilayna Wa namiru ahlana wa nahfadu akhana Wa nazdadu kaila ba'ir Zalika kailu yasir قال لن ارسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله tetatunni bihilla ayu khata bikum falamma atawhu mawsiqahum qala Allahu ala ma naqulu wakil sadaka Allahu alazim takrimuika muku barang-barangannya mereka menemui kembali barang-barang pulukara mereka dikembalikan kepada mereka mereka berkata wahai ayah kami apa lagi yang kita inginkan ini barang-barang kita dikembalikan kepada kita dan kami akan dapat memberi makan keluarga kami dan kami dapat melihara saudara kami dan kami akan membawa tambahan sukatan gandum seberat beban seekor unta itu adalah sukatan yang mudah bagi raja Mesir. Yakub berkata, aku sekali tidak akan melepaskannya pergi bersama kamu sebelum kamu memberikan kepadaku janji yang teguh atas nama Allah bahawa kamu pasti akan bawanya kembali kepada kepadaku kecuali jika kamu dikepung musuh. Tak kala mereka memberikan janji mereka, maka Yakub alaihissalam berkata, Allah adalah saksi tak ada apa yang yang kita ucapkan ini. Jadi setelah anak-anak Nabi Aku kembali dari Mesir, mereka berkata kepada ayah, Ayah, setelah ini kita tak dibolehkan membawa bahan makanan, melainkan kita bawa bunyi pada masa akan datang. Dan ketika mereka berkata kepada ayah lagi, Wahai ayah, harta yang kami bawa dari Mesir ini kembalikan kepada kita. Tengok ni, ini bukti nyata betapa baiknya hati pemimpin Mesir itu sehingga pemurahnya dia, dia tidak mahu mengambil barang perniagaan dengan kita. Apa lagi yang kita tunggu setelah kebaikannya ini? Jika kita kembali pada masa akan datang bersama dengan Umri Amin, dia akan menambah bahan makanan untuk kita. Kata Imam Ibn Juzair, Kalbi dalam tafsirnya, Tashil, ini dalam ayat yang digunakan oleh Allah SWT kalau kita perhatikan, iaitu bila menyatakan, وَنَزَّادُ كَيْلَ بَعِيرُ ذَلِكَ كَيْلُ yasir." Lihat dia, هَذِهِ بِضَعَتُنَا رُدَّتْ إِلَيْنَا وَنَمِيرُ أَحْلَنَا وَنَحْفَظُ أَخَانَا وَنَزَّادُ كَيْلَ بَعِيرُ Zalika kailu yasir Ayah lihat Dikembalikan bahan kita Kalau kita pergi pada masa akan datang Kita boleh ambil lebih banyak lagi Nazdadu kaila bair Kita boleh tambah satu lagi Muatan seekor lagi unta Kerana diberi ikut janji Satu orang dapat satu bair Seberat seekor unta Ini bahasa Arab Bair ni Dikatakan dalam tafsir Dur Masul Al-Bair lugatan Yaqa'u ala zakari khasatan Wa atrakahu ba'duhum ala naqati aiza waja'alahu nadhira insan kata para ulama bahasa perkataan ba'ir ini biasanya merujuk kepada unta jantan tapi kadang-kadang digunakan juga untuk betina macamlah perkataan insan insan ini merujuk manusia insanun jamaknya annas jadi insan ini merujuk kepada lelaki dan juga kepada perempuan jadi begitu juga ba'ir mungkin unta ini unta betina unta jantan kerana dia adalah satu gender yang boleh dikongsi di antara jantan dan juga betinanya. itu kata al-imam samin al-harabi dalam tafsirnya ad-dur masun jadi bila menyebut tentang dzalika kailu yasir kata al-imam ini juzai kalbi pula dengan tafsirnya. In kana til isyara ila al-ahmal, fal ma'na annaha qalila, la takfiihum hatta yudaf ilayha kaylun kayl ba'ir. Wa in kana til isyara ila kayl ba'ir, fal ma'na annahu yasir ala Yusuf ay qalil 'indahu aw sahal 'alayhi. Lihat kata ini digunakan sini pun di sudut takwilan para ulama merujuk kepada maksud yang berbagai. Itu sebab di tafsir kita berusaha untuk memahami sebaik mungkin. Selebihnya kita serah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan tafsir yang saya sampai kepada tuan, tuan saya tidak mengatakan ini confirm maksudnya. Ini adalah satu usaha kita untuk memahami kalam Allah SWT kadang-kadang orang bertanya kenapa pakai banyak kita tafsir tak boleh pakai satu sahaja ke Allahu Akbar kita dapat lihat curahan ilmu anugerah yang Allah berikan kepada para mufasir ini berbeza satu sama lain kita akan dapat memahami maksud dikendaki itu bila merujuk kepada banyak kita tafsir Barulah kita faham jadi kata-kata yang dirujuk ini oleh anak-anak Nabi Yaakob mereka berkata wahai ayah ya, penting bagi kita walaupun seekor unta sahaja tambahan boleh cukup untuk kita tahun akan datang kalau tak ada bunyamin maka memang tak cukup lah apa yang kita dapat tu tak cukup jadi perkataan zadi ke kailu yasir tu merujuk kepada dua sama ada merujuk kepada tanpa bunyamin maka makanan yang bakal dibawa pulang nanti tidak mencukupi zadi ke kailu yasir ini adalah satu timbangan satu sukatan yang sedikit itu makna pertama tapi kalau kita maksudkan di sini wanazdadu kaila ba'irin kalau datangnya Bunyamin bersama dengan kita kita dapat tambah satu lagi unta satu lagi muatan unta walaupun sebelas sekarang akan diberi kepada kita benda tu sikit saja untuk negara Mesir yang kaya pada penguasa yang berhati tua ya sikit saja jadi dia dua, dua maksud kata Al Imam Ibnu Juzail Kalbi sama ada zalikayl yasir tu menunjukkan kepada sikitnya bahan makanan yang terimpun di sisi mereka tanpa Bunyamin menyertai rombongan itu nanti tak cukup satu maka sikitlah bagi kita ataupun kalau masukkan yang kedua, kata Ibn Juzai kalaulah dunia amin dapat ikut, kita tambah satu lagi unta muatan, kita dapat pulang jadi sebelas sikit je benda tu pada penguasa Mesir itu, sebelas itu nampak banyak tapi sikit je bagi dia, maka jangan kita abaikan peluang ni, jadi ada dua, -dua maksud kat sini tuan-tuan dibunyi kawaskan, saya harap tuan-tuan faham apa yang dimaksudkan di sini, ya maka yang aku berkata qalalan ursilahu ma'akum hatta hatu ni mauthiqa min Allah, dan saya telah jelaskan dengan ku yang lalu perkataan wa yang digunakan oleh Allah Allah SWT ia merujuk kepada pengikat jadi orang yang bercakap dengan kebenaran ini telah mengikat dirinya dengan sumpah dengan nama Allah SWT supaya memenuhi tanggungjawab jadi ini keberkaitannya dengan ayat sumpah yang kita pelajari dalam bahasa Arab jadi yang aku berkata aku sekali-kali tidak akan melepaskannya pergi bersama kamu sebelum kamu beri kepada ku janji yang teguh atas nama Allah bahawa kamu akan membawanya pulang kepada ku kecuali jika memang keadaan tidak memungkinkan contohnya kamu mati maknanya hingga titisan darah yang terakhir Maka kamu telah berusaha untuk menyelamatkannya tapi kamu tak, kamu tak mampu maka di situ aku menyerahkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa taala dalam tafsirul Masunul li al-Imam As-Samin al-Halabi mengatakan kat sini yang la ta'tunani bihi ni illa yuhatabikum ada empat penjelasan tuan-tuan yang pertama dia merupakan istisna munqati' takdiru kalam tapi jika dihiطabikum mukharajtum min ghadabi alaykum maksudnya kat sini dia merupakan istisna munqati' maknanya tak ada kaitan yang pertama bagi pertama dengan bagi kedua saya telah terangkan kepada tuan-tuan dia -tuan. istisna ni ada dua bentuk satu istisna muttasil satu istisna munqati contoh ayat yang telah saya beri kepada tuan-tuan lama dahulu ketika kita belajar belajar surah Yasin. Saya tak nampak siapa pun anak murid saya dalam kelas melainkan Fatimah seorang saja. Fatimah adalah sebahagian daripada anak murid. Maknanya semua tak datang lah. Fatimah saja seorang datang. Ha, itu namanya istisna mutasil. Fatimah adalah sebahagian dari murid-murid kita. Bagaimana pula kalau guru ni berkata, saya tak nampak seorang pun anak anak murid saya kecuali kerusi saja nak cerita semua gaib lah semua tak datang jadi dalam ayat yang kedua ni disebut bahasa Arab itu dipanggil istisna munqati' maknanya kerusi itu bukan sebahagian daripada anak murid tapi nak ceritakan gambarannya memang tak ada seorang datang lah semua ruyuk semuanya tak hadir itu penggunaan nama bahasa jadi kata Samin al-Halabi tak tunani bihi illa yukhatabikum ini Dan pendapat pertama merupakan dia munqati iaitu maksud ayat ini kalau kamu dikepung kamu diserang kamu memang tak mampu nak melepaskan diri kamu maka pada waktu itu terlepaslah kamu daripada kemurkaan aku aku tak boleh buat apalah Maknanya kamu telah berusaha saya untuk menyelamatkannya Tapi kamu semua terkorban Kerana nak menyelamatkan Muryamin Kalau berlaku begitu Yang kedua kata Samin Al-Halabi Inahu mutasil Ini mungkin mutasil Iaitu maksud dia Daripada ayat ni Kalau dia mutasil La tam tani'una minal itian bihi Illa lil ahata lil ahata ihatabikum aw la tamtani'una minhu li'latin min al-ilal ila li'latin wahidatin wa hiya an yuhatabikum maksudnya lebih sama juga tapi dia sebut bahasa maksud kamu jangan kamu kena menyelamatkan dia apa cara sekalipun apa cara sekalipun kamu kena samakan dia ini maksud yang kedua yang ketiga wa is mustasna min a amil a am fil ahwal ini kata abul baqa dikemukakan dalam tafsir dusamin la ta'tunani bihi illa Tatatunani bihi ala kulli halin illa fi halil ihata bikum. Ini istisna daripada A'amil am. Yang bermerti bahawa kamu mesti berusaha membawa dia juga dalam apa keadaan kecuali dalam keadaan kamu terkepung. Ini salah satu maksud dia. Yang keempat, ini maksudnya kata Sabin Al-Halabi, maksudnya tatatunani bihi tqrir ta'tunni bihi fi kulli waqtin illa fi waqtin alihata bikum ini dalam bentuk merujuk kepada waktu kamu kena bawa ibu ni ami ni pulang apa secara sekalipun kecuali lah bila tiba waktu kamu terpaksa mempertahankannya sampailah kamu mati. Ya Allah, pada Yesus nak ni pun bahasan para ulama panjang dan dia sudut bahasan ni kalau kita lihat dia ada implikasi dia sudut hukum kerana ada kaitan. Sebab itu tuan-tuan dan dan dikasihi Allah sekalian. Ucapan Nabi Yaqub ini diabadikan dengan ayat di akhir ni kita dapat lihat bila baginda alaihi salam menyatakan Allahu ala ma naqulu wakil Allah adalah wakil terhadap apa yang kita ucapkan ini mengandungi makna bahawa Allah menyaksikan ucapan dan tekad kita masing-masing kerana kita mu mohon kepada Allah membantu kita me mewujudkan mendatang membuat kesan, mengadakan atau mewujudkan satu suasana yang selamat untuk semua sesudah itu biarlah dia yang mengetahui dia menilai apa yang kita lakukan dan dia memberi kepada kita ganjaran ataupun hukuman mengikut kebijaksanaannya jadi menjadikan Allah sebagai wakil ni iaitu kita bertawakal lah kepada Allah Mana manusia selepas berusaha mereka bertawakal kepada Allah SWT tawakal bukan erti penyerahan mutlak tapi penyerahan mestilah didahului dengan usaha di peringkat manusia kemanusiaan manusiawi pernah kita lihat dalam hadis bila seorang sahabat menunggu Nabi SAW di masjid dan dilepaskan untanya maka ketika Nabi bertanya kepada beliau hal itu dia menjawab saya bertawakal kepada Allah wahai Nabi Nabi meluruskan kesilapan fahamnya itu tentang maksud tawakal dengan mengatakan iqilha wa tawakal ikat dulu kemudian barulah bertawakal hadis ini dari Imam Tirmizi jadi dalam konteks ayat yang terakhir ini dalam renungan kita pada kali ini meletakkan Allah sebagai wakil bertawakal kepadanya mewajibkan seseorang hamba itu meyakini bahawa Allah yang mewujudkan segala satu terjadi di alam buana ini sebagaimana kita kena menyesuaikan kehendak dan tindakan kita dengan kehendak dan ketentuan Allah bukan sebaliknya. Jadi kehendak dan ketuan Allah itu antara lain dapat kita lihat cerminannya dalam hukum, hukum, hukum berkaitan sebab dan juga akibatnya, sebab musababnya. Kan itu bagi mereka yang bertawakal hendaklah berusaha, tapi dalam masa yang sama mesti dia berserah diri kepada Allah Taala. Sebab so, kita meletak wakil rakyat, apa tujuan kita memilih wakil rakyat itu tuan-tuan? Untuk dia menyuarakan hak-hak kita dan mempertahankannya di peringkat tertinggi, di peringkat pengumpulan hukum ataupun ketapan ataupun enakmen dan sebagainya. Itu namanya wakil wakil iaitu kita pilih dia dan kita meyakini dia akan menjalankan tanggungjawab sebagaimana yang kita kehendaki dikehendaki oleh kebanyakan orang maka demikian juga dalam konteks meletakkan Allah sebagai wakil wallahu ala ma wakil Allah Taala beza daripada manusia Wizaannya kerana Allah punya hukuman, ketapan, semuanya yang baik-baik untuk manusia. Walaupun zahirnya mungkin seorang kita akan menafikan kebaikan itu. Melihat dari sudut kerusakan ataupun satu mudarat yang menimpanya, tetapi tetap, di sebalik kemudaratan yang berlaku, itu ada kebaikan kasih sayang Allah SWT. Jadi, Nabi Yaakob melakukan berbagai upaya, berbagai usaha. Dalam konteks mengizinkan muhammad pergi, dia terlebih dahulu bercakap, berdiskusi, buat janji, perintahkan anak-anaknya, supaya bila tiba nanti, nanti kita akan lihat dalam ayat berikutnya, bagaimana strategi yang diambil oleh Nabi Yaakob, menyuruh anak-anaknya untuk memasuki kota Mesir, melalui pintu yang berbeza-beza. Kenapa ya demikian? Adakah kerana strategi itu seperti disebut anak-anak ni segak, handsome dan tambahan pula dalam ziarah mereka yang lalu Nabi Yusuf telah mengkhususkan waktu untuk mereka sampai menjemput, menarik perhatian orang-orang lain atau apa sebab di sebaliknya? Dan ini juga penting untuk kita faham dalam konteks kehidupan pada hari ini supaya kepelbagaian dakwah itu berlaku dengan berbagai-bagai instrumen. Jangan dilakukan dengan satu kaedah saja. Mudah-mudahan Allah beri kepada kita kefahaman. Dan ada juga pendapat mengatakan bahawa bahawa untuk mengelakkan mereka ini ditimpa ain. Apakah maksud ain dalam konteks perkara ni? Al-hasud. Mudah-mudahan Allah beri kepada kita kefahaman. Nabi SAW sendiri pun mendoakan untuk cucunda-cucunda baginda SAW Hassan Hussein. Dengan doa mohon pada Allah perlindungan daripada al-ain al-hasidah itu. InsyaAllah kita akan huraikan perkara ini yang kuliah akan datang. Wallahu'alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. rabbil alamin. Wa barakallahu Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.